Ujian pencapaian sekolah rendah UPSR 2016, kohort pertama kurikulum standard sekolah rendah KSSR, 4,896 calon memperoleh 6A. Pencapaian cemerlang itu adalah 1.11% daripada 440,782 calon yang menduduki peperiksaan itu September lalu. Calon peperiksaan UPSR tahun ini merupakan kohort pertama KSSR dan melalui pentaksiran berasaskan sekolah PBS sejak berada di tahun 1 pada tahun 2011. Menurut Ketua Pengarah Pelajaran Tan Sri Dr. Khair Muhammad Yusof, prestasi calon bandar adalah lebih baik berbanding calon luar bandar bagi pencapaian semua A, maksimum 1B, minimum 2B dan minimum 1C. Peratusan calon yang mendapat pencapaian cemerlang dalam semua mata pelajaran, iaitu semua grade A di bandar dan luar bandar, pada tahun ini adalah sebanyak 1.48% dan 0.76% masing-masing. Hal ini bermakna jurang pencapaian cemerlang antara calon di bandar dan luar bandar adalah sebanyak 0.72%. Keputusan peperiksaan UPSR merujuk kepada tahap pencapaian akademik calon berdasarkan standard kandungan, pembelajaran, prestasi seperti yang termaktub dalam dokumen standard kokurikulum dan pentaksiran DSKP serta bukan merujuk kepada lulus atau gagal. Jelas Menteri Pendidikan Datuk Sri Mazhir Khalid, ibu bapa tidak perlu bimbang dengan jumlah A yang diperoleh anak mereka dalam UPSR, sebaliknya melihat ia secara holistik atau menyeluruh. Ini termasuk dalam terangkum dalam transformasi kurikulum dan pentafsiran pada peringkat pendidikan sekolah rendah. Dan sejajar dengan pelaksanaan yang disebut sebagai kurikulum standard sekolah rendah KSSR dan melengkapi pelaksanaan pentafsiran berasaskan sekolah PBS. Ada dua sekali. Jadi jelasnya pelaksanaan pentaksiran ini memastikan murid dibekalkan dengan pengetahuan, kemahiran dan nilai yang relevan untuk memenuhi keperluan semasa. Pembelajaran murid juga lebih menjurus kepada membudayakan unsur kemahiran berfikir aras tinggi KBAT, membolehkan mereka diasah berfikir secara lebih kreatif. Tahun ini mata pelajaran Bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris diselaraskan kepada dua grade, iaitu pemahaman dan penulisan. Sebelum ini hanya dikira sebagai satu grade sahaja. Di Terengganu, 271 pelajar daripada lebih 20,000 calon memperoleh A dalam semua subjek yang diambil. Grade purata negeri 2.95 mengatasi grade purata nasional, iaitu 2.96. Menurut Pengarah Pendidikan Negeri Syafruddin Ali Husin, tahun ini banyak sekolah baru mencatat keputusan yang melonjak naik berbanding sekolah biasa mendapat keputusan terbaik sebelum ini. Kita akan mulakan kitaran kecemerlangan Terengganu dengan asas yang lebih kukuh berbanding dengan asas kitaran kecemerlangan Terengganu 20 tahun yang lalu. InsyaAllah usaha akan diteruskan untuk mempertingkatkan lagi kecemerlangan pencapaian pada tahun-tahun seterusnya. Bagaimanapun, Syafruddin berkata format baharu yang dilaksana telah memberi kesan kepada keputusan subjek Bahasa Inggeris Penulisan dan Sains. SK Tepus di Dungun mendapat grade purata sekolah tertinggi iaitu 2.00, diikuti SK Rantau Petronas Kemaman dengan GPS 2.08 dan SJKC Jabur Kemaman dengan GPS 2.18. Di Kedah, Sekolah Kebangsaan Ahmad Tajuddin di Kubang Pasu mencatat bilangan calon paling ramai mendapat semua A dalam UPSR 2016, iaitu 11 orang. Ia diikuti SK Air Merah, Kulim, Bandar Baharu dan SK Bandar Darul Aman Jitra dengan masing-masing seramai 9 orang. Menurut Pengarah Pendidikan Kedah, Dato' Azuya Hassan, SK Air Putih Pendang merupakan antara sekolah luar bandar yang mencatat peratusan cemerlang dengan 4 pelajarnya memperoleh A dalam semua subjek. Keputusan UPSR 2016 peringkat negeri diumumkan di SK Sungai Tiang Pendang. Sementara itu, pelajar sekolah luar bandar yang ditemui mengakui UPSR kali ini agak mencabar. Pagi adalah juga buat banyak ulang kaji. Lepas tu petang pergi tuition.
malam ngaji Quran, lepas tu sebelum tidur belajar. Bayang solat ajat. Waktu belajar apa dia tolong tunjuk cara nak buat. Tapi sekolah SBP Integrasi Kubang Pasu. Soalan itu banyak kebat. Banyak pada kebat. Lepas tu dia, soalan dia lain daripada kita orang agak. Alhamdulillah boleh. Keseluruhannya 280 pelajar memperoleh keputusan cemerlang sama ada 6A atau 8A di Kedah, iaitu 0.88% daripada hampir 32,000 calon. Di Johor, lebih 38,000 pelajar atau 71.39% daripada 54,678 calon UPSR 2016 lulus semua mata pelajaran. Daripada jumlah itu, 671 atau 1.25% mendapat semua A. Grade purata yang diraih Johor ialah 2.84 mata, melebihi pencapaian grade purata nasional iaitu 2.96. Pada tahun ini, jurang peratus calon mendapat pencapaian cemerlang di bandar dan di luar bandar adalah 0.4%, sementara jurang peratus calon menguasai di bandar dan luar bandar adalah 0.92%. SK Mutiara Rini Johor Bahru merupakan sekolah yang paling ramai pelajarnya memperoleh keputusan cemerlang, iaitu 13 orang. Manakala SJKC Fun Yu 5 Pasir Kudang dan SJKC Fun Yu 1 Johor Bahru mencatat keputusan calon paling cemerlang 8A, iaitu 15 orang. Antara mereka adalah calon berkeperluan khas. Doa, solat duha, solat hajat. Okay, mulai. Lepas tu kalau nak cepat faham, baca Pertamina. Pertamina tu cikgu ajar buat sekali dengan kawan-kawan. Ada yang cikgu ajar buat, ada yang beli buku rujukan yang Pertamina. Ada dengan kawan-kawan. Ada kadang-kadang grup sendiri pun ada. Ya, biasa belajar satu hari berapa banyak? Paling lama 4 jam. 4 jam. Lama ya. Biasa you dalam kawan-kawan ke you sendiri kat rumah? Sendiri. Sendiri you kat asrama ya? Biasa cikgu. Cikgu. Ada buat kumpulan ke belajar? Kumpulan belajar. Belajar sendiri. Satu hari berapa lama belajar? Satu hari dekat macam 15 minit belajar. 15 minit? Belajar sambung lagi ke apa? Lepas tu rest sekejap. Oh, kadang-kadang saya cari kat YouTube. Kalau saya tak boleh cari, nanti saya minta tolong kakak saya atau carikan dekat Google. Untuk apa? Cari macam mana tu? Contoh kalau peribahasa kan, nak cari maksud dia ke, saya cari lah dekat YouTube. Tak boleh nampak lagi lah. Tak. Kadang-kadang saya pakai handphone tu ada suara. Ada suara. Kesemua calon cemerlang diraikan dalam satu majlis di Jabatan Pendidikan Negeri di Johor Bahru. Wartawan dan media di Negeri Sembilan, 247 pelajar memperoleh keputusan cemerlang. Mereka termasuk pasangan kembar dari SK Puteri Seremban. Nurul Fatihah dan Nurul Fatihana membawa semangat ibunya ketika mengharungi peperiksaan itu setelah ayahnya Abdul Rahman meninggal dunia tahun lepas. Haru sebab 86A, walaupun ayah tak ada, saya boleh terus berusaha belajar tanpa gangguan-gangguan lain. Saya rasa bangga sebab 86A. Saya rasa amat bersyukurlah, gembira sebab walaupun saya anak yatim, tapi saya teruskan juga perjuangan saya sampai saya dapat 6A. Ibu pasangan kembar ini, Nur Azlinda Nik Muhammad Nur, melahirkan penghargaan kepada guru yang membantu anaknya memperoleh keputusan cemerlang. Pertama sekali, saya sungguh terharu sebabnya sepatutnya saya meraihkan kejayaan anak saya ini bersama arwah suami. Tapi dalam keadaan sekarang ni saya seorang diri bersama anak-anak, tapi
Walau bagaimanapun usaha yang telah dijalankan tanpa suami dan menghasilkan sebuah kejayaan pada hari ini, saya amat bersyukur. Sementara itu, Pengarah Pendidikan Negeri Rusni Abdul Jalil berkata, Negeri Sembilan turut mengekalkan kedudukan lima negeri teratas dengan nilai melepasi grade purata nasional iaitu 2.96%. Pencapaian calon peperiksaan UPSR tahun 2016 dilaporkan berdasarkan kurikulum dan format peperiksaan yang baharu tanpa membuat perbandingan dengan pencapaian tahun calon tahun yang lalu. Jadi maknanya UPSR tahun 2016 tidak boleh dibandingkan dengan pencapaian UPSR 2015. Di Melaka, seorang pelajar cemerlang Archaaran Sankara dari SJKT Melaka Kubu mahu menjadikan keputusan cemerlang 8A UPSR 2016 sebagai pendorong kepadanya mencapai cita-cita menjadi pakar bedah jantung apabila sekarang besar kelak. Saya rasa sangat gembira dan bangga kerana keputusan saya mendapat 8A. Archaaran Sankara adalah antara 159 pelajar yang memperoleh keputusan semua A dalam UPSR 2016 di Melaka. Jumlah itu merupakan 1.19% daripada 13,261 calon yang menduduki UPSR format baharu itu. Walaupun format baharu, kesungguhan dan tumpuan semasa guru mengajar membantu mereka mencatat keputusan cemerlang. Dan selalu mengulang kaji pelajaran semasa berada di rumah. Saya belajar bersungguh-sungguh dan gigih belajar, walaupun saya letih. Menurut Pengarah Pendidikan Negeri Abu Bakar Sahari, Melaka turut mencapai grade purata lebih baik daripada GPN iaitu 2.83. Bukan idea mereka dalam soalan. Kemudian kita kurangkan soalan objektif. Jadi ada perubahan yang banyaklah. Maksudnya, tidak sesuai lah kita banding dengan yang lepas. Walaupun untuk tahun ini kita telah mencapai, pelajar kita ada 159 orang yang telah mendapat straight A's lah. Mengatasi nasional. Biarpun kurang dari segi fizikal, namun seorang OKU yang menjadikan angkasawan negara sebagai idolanya itu mampu membuktikan dirinya untuk berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan pelajar lain. Tekad untuk belajar bersungguh-sungguh agar tidak dibezakan menjadi penguat semangat Aisyah Nur Humaira Arsyad untuk memperoleh 6A. Tambah calon berkeperluan khas CBK yang bersekolah di Sekolah Kebangsaan Pelabuhan Kuantan itu, dorongan ibu bapa, keluarga dan rakan-rakan menjadi penguat buat dirinya. Belajar 2 jam kat rumah sehari. Kelas? Lagi? Pergi kelas, datang kelas? Pergi kelas tambahan. Baru rujuk laman web. Rujuk juga. Rujuk laman web. Rujuk laman web kalau tak dapat cari jawapan. Menurut ibunya Norizan Abdul Ghani, impian anaknya untuk bertemu idola telah tercapai menjadikan Humaira semakin bersemangat untuk berjaya. Dulu masa dia umur 3 tahun dia ada idola. Idola dia ialah Dr. Angkasawan, Dr. Syekh Muzaffar Syukur. Masa ketika tu dia nak menjalani pembedahan yang pertama, masa tu Dr. Syekh baru nak masih lagi dekat ISS kan bang, ISS tu. So setiap hari, setiap malam kita bawa dia ke taman, keluar, dia akan melihat kat bintang, okey di sanalah Dr. Syekh berada. So dia akan selalu cerita kat saya, update kepada saya, mama hari ni Dr. Syekh kat mana, Dr. Syekh kat mana. Bagi Nur Fatini Azman, fokus semasa belajar membawanya berjaya meraih 6A. Beliau antara 8 pelajar cemerlang UPSR 2016, Sekolah Kebangsaan Marian Convent, Ipoh, Perak. Mengakui format baharu soalan tahun ini yang agak sukar, namun keyakinan dan kepercayaan tetap disandarkan kepada guru-guru yang mengajarnya. Saya rasa terkejut sangat sebab tahun ini saya tak pernah dapat straight A. Saya ikut je apa yang cikgu ajar. Saya tak pergi tuition. Saya percaya semua cikgu yang kat sini boleh ajar saya bagus. Saya dapat skor. Turut berkongsi rahsia kejayaan, Mirza Nadiah Maliki dan Puja Prinsila Winson yang mengakui ibu bapa dan guru merupakan pendorong utama kejayaannya.
Study lah. Kalau cikgu bagi penerangan tu, kalau saya tak faham, saya tanya. Lepas tu, homework tu, lepas tu setiap homework saya buat latihan lain pula. Saya cakap kepada saya, ini bukan... hidup saya tak tamat lagi. Okay, still ada chance untuk saya memperbaiki kesalahan saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Keputusan peperiksaan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR 2016. Di Kelantan, 320 pelajar memperoleh keputusan A dalam semua mata pelajaran yang diambil daripada 29,372 calon yang menduduki peperiksaan itu. Menurut Timbalan Pengarah Pendidikan Kelantan Jaafar Ismail, mata pelajaran sains menunjukkan peratusan lulus tertinggi berbanding mata pelajaran lain iaitu 95.6%. Sementara subjek Bahasa Melayu Pemahaman di Sekolah Kebangsaan mencatat grad Purata Negeri Terbaik Kebangsaan dengan peratus lulus 93.8%. Sains menjadi mata pelajaran yang boleh kita banggakan dalam banyak-banyak mata pelajaran, iaitu peratus lulus SK Sekolah Kebangsaan bagi sains memberi sumbangan peratus lulus yang tertinggi iaitu 95.6% dan grade puratanya berada pada grade purata kedua tertinggi iaitu 2.70 di peringkat negeri, manakala bagi sains sekolah jenis kebangsaan Cina peratus lulusnya 91.0% dengan grade puratanya 2.89. Ketika mengumumkan keputusan peperiksaan UPSR 2016 di Kota Baru, Jaafar berkata 10 sekolah mendapat bilangan calon semua A tertinggi. Sekolah Kebangsaan Seri Kemudi Bacok mendahului sekolah lain di negeri ini dengan peratus skor A-nya ialah 8.84% atau 13 calon. Ini diikuti SK Osman Talib 1 Pasir Mas dan SK Bukit Jawa Pasir Putih dengan masing-masing 10 calon dan SK PAU 9 Bacok 8 calon. Seorang calon yang dikategori mengalami kelemahan upaya dari SK Sultan Ibrahim 2 Pasir Mas antara pelajar yang memperoleh keputusan cemerlang 6A. Bagaimanapun, Wan Abibah Farhana Wan Mazlan, 12 tahun, kini sedang bertarung nyawa di Hospital Universiti Sains Malaysia HUSM Kubang Krian kerana penyakit yang dihadapinya. Adik Wan Abibah Farhana merupakan pelajar yang cemerlang pada setiap peperiksaan yang didudukinya. Bagaimanapun, sejak Julai lalu, kesihatan beliau semakin teruk dan terpaksa menduduki peperiksaan di dalam wad. Pengetua SK Sultan Ibrahim II, Tuan Kansiah Tuan Yusof berkata, ketika keputusannya diumumkan, ibu dan bapa Wan Abibah Farhana berada di HUSM untuk menemani anak bongsu daripada empat beradik itu. Tahap kesihatannya buat masa ini masih di tahap yang agak kritikal. Sebab itu saya sangat bermohonlah kepada semua supaya untuk sama-sama mendoakan supaya adik Adipah ini kembali sembuh. Sementara itu, Fatin Aimin Afiqah, seorang lagi pelajar cemerlang yang mendapat keputusan 6A, menyifatkan kejayaannya adalah hasil dorongan guru dan ibu bapa. Saya berasa bangga dan gembira dan sungguh bersyukur. Saya berterima kasih kepada guru-guru dan keluarga dan juga rakan-rakan yang telah mendorong saya untuk berjaya sampai ke tahap ini. Seramai 187 murid yang mengambil ujian pencapaian sekolah rendah UPSR 2016 di Sabah mendapat keputusan A dalam semua mata pelajaran yang diambil. Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Haja Maimunah Haji Suhaibul berkata, pada keseluruhannya 22,626 calon atau 51.82% berjaya menguasai sekurang-kurangnya pencapaian peringkat D dalam semua mata pelajaran yang diambil dengan grade Purata Negeri GPN 3.29. Calon tahun ini merupakan kohort pertama yang menduduki peperiksaan itu di bawah format baharu UPSR sejajar pelaksanaan kurikulum standard sekolah rendah
KSSR yang turut menekankan unsur-unsur kemahiran berfikir aras tinggi KEBAT. Sehubungan itu, tidak ada perbandingan pencapaian tahun 2016 dengan keputusan UPSR sebelumnya. Beliau menyatakan demikian dalam pengumuman keputusan UPSR 2016 di Wisma Pendidikan Kota Kinabalu. Seramai 43,661 murid di Sekolah Kebangsaan SK dan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC menduduki peperiksaan UPSR bagi negeri Sabah tahun ini. Sementara itu, dalam majlis sama sekolah-sekolah yang mencatat keputusan cemerlang dalam UPSR kali ini, turut menerima sijil dari Pengarah Pendidikan Negeri Datu Haja Maimunah Haji Suhaibul. Berbeza dengan tahun sebelumnya, sekolah terbaik UPSR 2016 dipecahkan kepada beberapa kategori mengikut bilangan calon. Bagi kategori Sekolah Kebangsaan SK dan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC dengan bilangan calon 1 hingga 24 orang, sekolah terbaik ialah SK Mosok Tengah Tambunan dengan grade purata sekolah GPS 1.67 dan SJKC Lianhua Beaufort dengan GPS 2.56. Sekolah terbaik kategori bilangan calon 25 hingga 49 orang pula ialah SK Bukit Queen Tawau dan SJKC Sisin Tenom. Sementara SK St. Joseph Pinampang dan SJKC Good Shepherd Kota Kinabalu merupakan sekolah terbaik UPSR bagi kategori bilangan calon 50 hingga 99 orang. Manakala bagi kategori bilangan calon 100 hingga 199 orang, SK Sri Gaya Kota Kinabalu diumumkan sekolah terbaik dengan GPS 2.09. Bagi kategori bilangan calon melebihi 100 orang, sekolah terbaik ialah SJKC Shantau Kota Kinabalu dengan GPS 2.42. Bagi kategori bilangan calon melebihi 200 orang, SK Tebobon Kota Kinabalu dinobatkan sekolah terbaik dengan GPS 3.16. Seramai 284 orang atau 0.69% daripada 41,380 calon ujian penilaian sekolah rendah UPSR di Sarawak memperolehi grade A dalam semua mata pelajaran. Menurut Pengarah Pendidikan Negeri RKM Madun, daripada jumlah itu 164 calon merupakan calon dari sekolah kebangsaan, manakala 120 calon pula dari sekolah jenis kebangsaan Cina. Ujar beliau, sebanyak 143 buah sekolah telah mencatat pencapaian 100% lulus, iaitu 127 sekolah kebangsaan dan 16 sekolah jenis kebangsaan Cina. Manakala 41 buah sekolah mencatat kelulusan di antara 90 hingga 99.9% dan 145 sekolah lagi mencatat kelulusan di antara 80 hingga 89.9%. Rakaya berkata demikian dalam majlis pengumuman keputusan UPSR 2016 di Kuching. Sementara itu, Felix Bakar Muyang, calon UPSR cacat penglihatan di Sekolah Pendidikan Khas B Kuching, telah dipilih sebagai salah seorang penerima sijil pelajar cemerlang kali ini. Felix yang memperoleh keputusan 4A bagi subjek Bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris, manakala 2B bagi subjek Sains dan Matematik, bercita-cita menjadi seorang doktor. Bercita-cita menjadi sebab dah menolong diri sampai dapat keputusan yang cemerlang. Datang kelas tambahan, belajar. Terdahulu, Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah berkata pihak sekolah dan ibu bapa pelajar cemerlang digalakkan untuk berkongsi tips kejayaan kepada yang lain dalam usaha meningkatkan lagi jumlah sekolah cemerlang pada masa akan datang. Dalam majlis ini turut diadakan penyampaian sijil kepada calon-calon yang cemerlang dalam UPSR 2016.